Bagai anjing buruk kepala. Haha, pergilah kau si anjing jahat. Haha, muka kena aiskrim. Orang muda, tolonglah bagi saya sedikit duit. Orang jahat, berani awak biadab kepada budak dan orang tua. Bagai anjing buruk kepala. Seseorang yang menjadi kebencian masyarakat. Ayat contoh. Semenjak Abu dibuang kerja kerana menyeleweng wang syarikat, hidupnya semakin melarat dan hina di sisi masyarakat bagai anjing buruk kepala.